Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera. Kembali lagi bersama saya Zahir Asna dalam YouTube channel Zahir Asna. Hari ini saya ingin membincangkan tentang Kianti dan juga Kon iaitu the two sniper of the black organisation. Tapi sebelum kita mulakan perbincangan kita pada hari ini, saya ingin meng-highlightkan satu bisnes iaitu bisnes seluar trek. Pada sesiapa yang berminat untuk mencari seluar trek ke ataupun seluar tiga suku ke, bolehlah cuba cari di Trek Lil. Ha, hari ini kita ingin support saudara kita yang meniaga Trek iaitu IG dia adalah IG Trade Lil kepada sesiapa yang berminat saya sendiri. Diri pun dah ada dua helai seluar daripada Trade Lil ni dan memang selesa kain dia. So kalau korang nak cari seluar track yang selesa dan yang padu lah memang korang boleh singgah dekat IG Trade Lil. Nanti link untuk IG saya akan tinggalkan dekat ruangan description di bawah. So tanpa menengahkan masa lagi hari ni, kita akan mula membincangkan tentang Kianti dan Korn. Chanting dan Korn ni merupakan the snipers of the black organisation yang sangat hebat. Yang mana Haibara pun pernah memberitahu kepada Conan Edogawa bahawa Chanting dan Korn ni sangatlah excellent dalam bidang sniper ni kan. Mereka berdua ini adalah seorang snipers yang sangat-sangat sangat hebat. Kita dapat lihat kehadiran Pertama, Kianti dan Korn ni pada episod yang ke-425 dalam anime series Detective Conan. Di mana pada permulaan episod ini kita dah dapat lihat masa tu Kianti dan Korni ada dalam lebih kurang satu bilik simulasi yang lah kita panggil kan. Dia tengah training menembak. Ha, dia tengah training menggunakan dia punya senapang tu dengan sniper dia. Di ya, mana target dia pada masa tu adalah Kevin. Merupakan macam seorang presiden macam tu lah. Dan kita dapat lihat Kianti dan Korn ni dia dapat menembak dia punya sasaran sejauh 500 yard ataupun 500 ela tu dengan mudah lah. Memang mudah gila lah. Kan? Memang tepat-tepat dia tembak tu headshot. Terus orang tu pun mati. Jadi dia lulus lah dalam simulasi tu. Tapi dalam simulasi ni juga kita dapat lihat limit ataupun height untuk Kianti dan kon menembak ni hanyalah pada 600 ela sahaja. Yang mana satu ela tu lebih kurang 0.914 meter. Jadi kalau 600 darab 0.914 kita dapat lebih kurang dalam 548.4 meter per. Jauh mat. Kira 500 meter orang tu dengan dia. Dia duduk daripada tempat yang dia nak tembak tu kan. Ha, nah, macam tu. Tembak kena boy. Kalau headshot terus mati orang tu. Tapi bila dah lebih daripada 600 tiap, dah masuk 650 ela dan seterusnya, mereka dah tak mampu tembak tepat pada sasaran. So, mula kita start dengan Kianti. Kianti merupakan satu watak yang mempunyai taitu rama-rama di mata sebelah kiri dia. Dikatakan taitu rama-rama tu dilukis supaya bila dia tutup mata untuk target tu, kan? nah, nampak macam rama-rama. Bila mata dia bercantum, akan nampak sayap rama-rama. Itulah kata tujuan Goshi Ayama melukiskan sayap rama-rama di mata belah kiri dia. Dan watak Kianti ni merupakan seorang yang cakap banyak lah. Dia pun seorang yang berani bertanya. Tak macam Kon. Kon ni pula kita dapat lihat satu watak yang kontra dengan Kianti. Yang mana Kon ni dia hanya senyap kan. Kalau Jin bagi arahan, okay dia buat ya. Kalau Anu kata ataupun that person bagi arahan. Atau the boss bagi arahan, dia ikut je. Ya. Ha, tapi macam Kianti ni pula. Kianti dia berani untuk mempersoalkan kepada Jin. Tentang apa yang nak dibuat ke. Contohnya, macam bila dia tak puas hati dengan Vermov. ah ha, tu yang menarik tentang watak Kianti dan Vermov. Sebab apa saya cerita tentang watak Kianti dan Vermov sebelum saya buat video tentang Vermov sendiri. Sebab ramai orang yang nak video tentang Vermov yang orang komen dalam video yang lepas kan. Nak video tentang Vermov. Tapi saya cerita tentang Kianti dan Vermov dulu. Sebab korang perlu tahu tentang watak ni dulu baru lagi best kita nak cerita tentang Vermov. Iaitu Kianti dan Vermov ni adalah dua watak yang boleh dikatakan tak puas hati dengan Vermov ni. Dan boleh dia, dia juga menganggap Verbov ni macam dia punya musuh lah sebenarnya. Macam mana dapat kita lihat dalam episod yang ke-425 juga pada minit yang ke-58 minit 8 saat. Kianti kata dia nak bunuh sangat Vermov. Kalau bukan disebabkan oleh Vermov adalah that person's favorite ataupun the boss favorite dah lama dah dia bunuh Vermov. Sebab apa? Sebab Vermov telah mengambil kesempatan ke atas Calvados yang mana Kalvados telah ikut dia pergi ke port. Kita dapat lihat dalam episod yang ke-345. Dalam satu episod yang mana Kalvados telah ikut Vermouth ke port. Dan Kalvados telah terkorban kat situ. Ha, so, Kianti tak puas hati sebab tu lah. Sebab Kianti kata, Kalau bukan sebab Vermouth, Kalvados tak akan mati punya. Dah lah mati macam tu je kan. Lepas tu, bila Kianti cakap macam tu, Korn pun sambung. Korn kata dia pun tak suka sebenarnya dekat Vermov. Ha, dia memang tak suka dekat Vermov sebabkan oleh Calvados tadi. Dia nampak bahawa Vermov ni mengambil kesempatan mengambil kesempatan ke atas Calvados. So, dua orang ni memang tak suka ada lah dekat Vermov kan. Kianti dengan Korn ni dua-duanya tak suka dekat Vermov. Sehingga kan Kianti kata dia akan bunuh juga Vermov. Macam-macam mana pun nanti dia akan bunuh juga bila tiba masa ni. Ha, lebih kurang macam tu kan. Betapa dia tak sukanya dekat Vermov. Dan hal ini juga kita dapat lihat pada mula-mula bila dia tahu yang Vemoth ada dalam kereta jin sekali dengan vodka, dia terus melenting lah. Terus marah, dia turun dari kereta dia, dia tanya jin, kenapa perempuan ni ada kat sini? Dia kata kan, perempuan ni lah yang menyebabkan Calvados mati. Tapi sebabkan jin kata kat dia, yang Vermoth ada kat situ disebabkan oleh atas arahan that person ataupun the boss punya arahan, dia terpaksa akur. So, dia pun tak boleh nak lawan arahan daripada the boss. Dan kita juga dapat lihat bahawa dia siap warning lagi dekat Vermov masa dalam episod 425 juga bila dua orang nak pergi assassinate tu dia kata kat Vermov kalau Vermov gagal dia sendiri yang akan melubangkan badan Vermov. Ah ha, maknanya dia sendiri yang akan tembak Vermov ah. Ha. Tapi Vermov steady ya balas dia kata kalau Vermov gagal lain dia kata kalau aku gagal kau tembaklah. Kalau boleh kau tembak muka aku supaya orang tak cam aku ni siapa. So itulah antara peristiwa-peristiwa yang menunjukkan bahawa Kianti dan Kon ni memang tak puas hati dengan Vermov. Ah, ha, so nanti kita akan bincangkan tentang Vermov dalam satu video yang lain yang akan juga ada sebutkan tentang hal ni supaya korang tak keliru. Jadi saya cerita tentang hal ni dulu. So that nanti bila saya mention hal ni dalam video tentang Vermov, korang boleh boleh faham apa yang saya nak sampaikan. So itulah serba sedikit tentang Kianti dan juga Kon yang mana merupakan the duo sniper of the Black Organisation. Ha, mereka ni kalau boleh tembak memang sangat-sangat teruja orang kata memang sangat excited kalau ada tujuan untuk menembak. Dan itulah penerangan dalam video kita pada hari ini iaitu tentang Kianti dan Kon. Tapi macam mana pun sehebat-hebat Kianti dan Kon ni, dia orang tetap tidak boleh mengalahkan Akai Suichi. Yang mana Akai Suichi ni tembak dalam episod 425 ni kita dapat tengok daripada jarak sejauh 700 ela. Akai Suichi tembak steady je. Siap masuk dalam skop uh, yang Jin pegang lagi masa Jin nak tembak ada balik tu right? uh, kan so Akhir okay, Suici memang another level lah yang mana Kianti dan Kon pun tak boleh menandingi. Jadi itulah serba sedikit penerangan saya dalam video kali ini tentang Kianti dan Kon. Minta maaf sekiranya ada sebarang kekurangan dan sekiranya korang ada info-info ataupun maklumat yang lebih menarik, boleh komen di bawah. Dan terima kasih kepada yang sudi menonton. InsyaAllah nanti kita akan buat lagi video yang membincangkan tentang ahli-ahli blog organisasi ni. Dan macam korang tunggu-tunggukan eh, tentang Vermov. Ha, nanti bila tiba masanya saya akan cerita tentang Vermov. Sabar dulu. So, terima kasih kepada yang sudah menonton. Kepada yang belum subscribe, boleh tekan butang subscribe di bawah. Kepada yang dah subscribe, terima kasih saya ucapkan. Saya sedang menuju pada 2K subscriber sebelum menjelang tahun 2021. Dan impian ini hanya akan menjadi kenyataan dengan izin Allah dan bantuan daripada korang semua. So, terima kasih kepada yang sudah menonton. See you in next video.